Javi. Cuenta. Gunita. Dia. Ulang, kubuhi ka. Tantong niya ka. Oh. Pap, pistol. Kapit. Wala to kahit seminar. Rasa kena nari. Ya. Pila bye. Okay, jump bina ya. Jinak gua. Kita kena guna om. Drive ya. Selamat. Thank you. Aku hanya kau.
Gima pi, slide na pi. Ha? Nawala? Naunsa? Natangtang man ang lalala.